Hello. Hi Hi. everyone, welcome. Oh, Cheryl, go ahead. That's all right. You go first. Hi everyone, welcome to the Malaysia Teacher Prize. Selamat datang ke Malaysia Teacher Prize sesi Sembang Santai dan sesi info. Nama saya Samuel Isaiah. Nama saya Cheryl Ann Fernando. Okey. Terima kasih cikgu-cikgu kerana join kita pada hari ini. Kepada yang bukan cikgu pun yang join kita pada hari ini, terima kasih. Hari ini kita akan melihat dua perkara. Yang pertama sekali, we will talk about the Malaysia Teacher Prize. We will talk about the award, kenapa perlunya cikgu-cikgu apply for this award dan sebagainya. Itu slot pertama kita pada hari ini. Dan slot kedua kita, Syarah? Slot kedua pula kita akan menjawab semua soalan-soalan cikgu tentang Malaysia Teacher Prize, termasuklah bagaimana nak apply, tips-tips khas semasa menulis essay-essay application, judging criteria dan sebagainya. So dua part hari ini cikgu-cikgu. Ya, kepada Cikgu Adi yang cakap hi tadi, hi Adi, how's it going? Kepada cikgu-cikgu lain yang nak cakap hi ke, nak bagi tahu komen ke, nak bagi soalan ke, you can do it right away in the chat. Dan seperti cikgu akan lihat di bawah skrin kita akan terus keluar website aplikasi di mana kalau cikgu rasa you are convinced ataupun sambil-sambil kita sedang sembang pada hari ini, cikgu rasa nak nominate ataupun calonkan seorang guru, cikgu boleh terus ke malaysiateacherprize.org ya, malaysiateacherprize.org dan cikgu boleh terus aplikasikan, mulakan proses application dan ataupun calonkan seorang guru. So, tanpa melengahkan sebarang masa, Cheryl? Alright. Okay, so I think the first part ni kita santai je kan, Sam? Betul kan? Yes, betul. Yes, Alright. sangat Okay, so santai. Sam, saya ingat lagi masa kita mula-mula melancarkan Malaysia Teacher Prize ni, actually tak lama lah, dalam I think 3 weeks ago kan, apabila kita bersembang dengan ramai cikgu yang tanya mereka, cikgu nak apply ke, cikgu nak apply ke, ramai guru yang berkata mereka rasa mereka tak layak nak apply, mereka rasa macam susahnya nak jadi seorang cikgu yang hebat ni, ataupun mereka rasa mereka tak sehebat Cikgu Sam untuk apply untuk Malaysia Teacher Prize ni. Jadi Cikgu Sam, how can we help our teachers and who can apply actually for the Malaysia Teacher Prize? First of all, I'm flattered, Cheryl, thank you. But I think a lot of teachers are outstanding. Kita ramai guru-guru yang hebat di Malaysia dan saya rasa setiap guru itu sendiri dia ada their own identity, they have their own ways of doing things, right? Tapi saya rasa untuk Malaysia Teacher Prize ni seperti kata Cheryl tadi, memang kita banyak bersembang dengan cikgu. And saya sendiri bila saya apply untuk Global Teacher Prize pada tahun 2019, malu, tidak percaya akan kebolehan diri sendiri, tidak tahu bagaimana nak frame idea saya atau rancang idea saya, dan kita seringkali melihat apa yang kita buat itu sebagai satu ibadah ataupun satu tanggungjawab yang kita mahukan, yang kita mahu lakukan untuk murid-murid kita. So, tapi dekat sini saya nak cabar persepsi guru seperti mana persepsi saya dicabar. Persepsi saya dicabar oleh dua orang individu yang seorang pensyarah saya dan seorang lagi pegawai di Kementerian Pendidikan Malaysia mencakap pada saya, Sam, your motivation is not you, it's not about you. Yes, it's about your practices, apa yang kamu lakukan di kelas, tapi juga mengenai apa impactnya kepada murid-murid saya. Jadi bila saya lihat pada perspektif itu, saya rasakan bahawa sekecil mana sumbangan saya, sebesar mana sumbangan saya, sehebat mana sumbangan saya ataupun sesimpel mana sumbangan saya maafkan saya cikgu, saya campur PM and English. Jadi sesimpel mana sumbangan saya itu, kalau ia bermakna buat murid saya, it means something. And that is what the Global Teacher Prize celebrates. And this is what the Malaysia Teacher Prize celebrates. Yeah. I agree. And I think cikgu ada satu term ni in English, it's called self-sabotage, right? So cikgu jangan self-sabotage, and sebelum kita apply pun kita rasa macam alamak, am I layak for this? Rasanya nak cari seorang guru yang hebat di Malaysia sudah tentu bukan saya. Mungkin saya tak layak ke, saya tengok satu komen ni cikgu tulis ni teringin juga nak apply tapi kena sedar diri yang memang tak layak. Tak boleh cikgu, tak boleh self-sabotage. Cikgu kena apply dulu, bagi juri, bagi the judges decide cikgu layak ke tidak.
Asalkan cikgu meet the requirements, cikgu kena apply. So the first part ni kami akan memotivasikan cikgu sampai cikgu buang rasa tak layak tu. Kan Sam? Betul. Dan saya rasa persepsi mengenai layak ke tidak layak ke, power ke tak power ke, saya rasa banyak berkait dengan persepsi kita ke arah apa jenis inovasi dan intervensi ataupun instruksi yang instructional practices yang kita lakukan dalam bilik belajar. Jadi saya nak tanya Cikgu Cheryl juga, what is a good intervention? Apakah intervention yang berkesan? Apakah jenis pengajaran yang berkesan dalam bilik belajar? Dan bagaimana pengajaran yang berkesan itu boleh promoted or applied through the Malaysian Teacher Prize? Ya, saya rasa intervention dan PDPC yang berlainan bergantung kepada guru juga, right? So different teachers ada different cara yang mereka buat di classroom. Dan saya ingat lagi semasa saya mengajar, saya gunakan banyak music, saya gunakan banyak aktiviti yang berlainan untuk mengajar di classroom saya. Dan bagi saya itu sangat berkesan. Tetapi saya juga tidak melakukan banyak perkara yang terlalu besar atau terlalu fancy, macam saya tak bina studio in my school dan sebagainya, tetapi intervensi yang bersesuaian dengan murid saya dan yang bersesuaian dengan apa yang saya boleh lakukan, sebab sebagai cikgu kita semua tahu keupayaan diri kita dan kita tahu apa yang kita boleh lakukan. Jadi sama seperti itu di The Malaysia Teacher Prize, kami tak mencari, of course kalau cikgu ada intervensi yang amazing, yang outstanding, cikgu bina studio and all of that, sudah tentu kami welcome. Tapi kami juga melihat the simple classroom practices yang membawa impact yang besar kepada pelajar-pelajar. Yeah, I think on that note, kadang-kadang simple instructional practices kadang-kadang kita lupa, focusing on the simple things that works for our students. Dalam pengalaman saya juga, saya rasa bagi pendapat saya tidak melakukan apa-apa yang sangat hebat, luar biasa, tak pernah didengari atau sebagainya. Tapi saya rasa it's about the impact and how you contextualize it to the needs of your students. Jadi kita nak dengar sebenarnya bagaimana cikgu melakukan intervensi pengajaran ni dalam bilik belajar cikgu, dan how do you actually cater to the needs of your students. Sebab at the end of the day, cikgu, Malaysia Teacher Prize ni tak akan wujud tanpa murid-murid kita. Dan kita nak lihat impact itu. Selain daripada itu, saya rasa bukan sahaja inovasi ataupun intervensi itu sendiri. Kami berminat, Malaysia Teacher Prize berminat dengan individu yang bergelar guru itu sendiri. Maksud saya adalah, who are you as a teacher? What is your story? Kenapa kamu kamu ingin menjadi seorang cikgu? Kenapa kamu stay in the teaching profession? And what is your vision? What is your dream for your student? Jadi saya rasa, identity anda sebagai seorang guru itu kami mahukan juga. What do you think, Cheryl? Yeah, and I think also Sam ni berkait rapat dengan memartabatkan profession seorang guru, right? Apabila kita fikir, how do we motivate teachers? How do we get teachers to look at the profession and elevate the profession? So kami juga berharap Malaysia Teacher Prize ini memberi platform kepada guru-guru, memberi platform kepada anda so you can elevate your best practices. And saya tengok satu komen dari Teacher Lashana yang merupakan peserta program kami di Pemimpin. Hi Teacher Lashana. So she says nobody knows their worth till they actually need to just share what they do, and the profession will identify the good ones. So very important lesson there to just share. I think as teachers, dan mungkin a bit to do with our Asian culture, Sam. We feel very shy to share. Kita rasa malu, kita rasa macam alamak belagak ke saya ni, cikgu-cikgu lain pun buat apa saya nak share. Tapi kita tak sedar cikgu, bila kita share best practices kita, bila kita apply for something like this, cikgu akan bukan saja inspire other teachers around Malaysia untuk mungkin cikgu tu hadapi cabaran yang sama, and dia macam, kalau dia cuba ni di classroom dia, saya pun boleh cuba. At the same time, cikgu juga inspire a lot of young people untuk apply jadi cikgu, right? Because we are making the profession very interesting and very sexy. There's a follow-up comment from Lashana. She said, although I also haven't shared. So I think, Lashana, hey, hello. Wake up call. But yeah, I think kita kena melihat, dan saya rasa seperti yang dikatakan oleh Cheryl tadi,
kadang-kadang sembang lebat, sembang berbuih. Kita boleh kata pasal teacher empowerment, memberikan inspirasi kepada, tetapi put your money where your mouth is, right? Orang kata macam tu. Jadi saya rasa dengan Malaysia Teacher Prize juga, oleh sebab itu Malaysia Teacher Prize comes with RM50,000. The winner of the Malaysia Teacher Prize comes with RM50,000. Dan RM50,000 ni akan diberikan kepada anda, guru, the teacher, the classroom expert, the classroom specialist, the individual that knows every need of their students, and that individual that wants to make the difference in the life of their students. So that 50,000 goes to you to do whatever you plan, whatever you dream of together with your kids. And I think that is a testament of how the Malaysia Teacher Prize mahukan guru to be at the forefront, berada di barisan hadapan dalam perubahan pendidikan kita. Sam, we have a question here yang our team start for us. Cikgu Man Nong, I think. Cikgu tanya kalau out of class interventions valid tak? Valid tak, Sam? Terlebih valid. Sangat valid, Cikgu Manong. I think seperti mana pengalaman saya sendiri dan Cheryl sendiri, dan mungkin Cikgu Manong dan ramai cikgu, tugas orang dulu ideally happens in the class dan berhenti dalam bilik darjah juga, tapi ramai di antara kita actively involved with the community dengan kehidupan murid-murid kita, kelas tambahan, buat program dengan community dan sebagainya. Jadi saya rasa out of class interventions is a must. Memang sangat-sangat perlu juga. Dan kalau cikgu ada benda macam tu, I think it will make you stand out. Definitely. Sangat valid cikgu, sangat valid. Alright, dan cikgu-cikgu, kalau you just join us, my name is Cheryl and this is Cikgu Sam, and kami bercakap tentang Malaysia Teacher Prize dan bagaimana cikgu boleh apply, siapa boleh apply, dan bagaimana the 50,000 can be yours, cikgu, for all the wonderful things that you're doing in your classroom. Dan in this note also, I want to encourage you to use the comments, ask us any questions, cikgu boleh tanya apa saja soalan dan kami akan cuba jawab dalam masa 1 jam ini. Right? Right, Sam? Yes, and cikgu, kalau cikgu-cikgu rasa dah terasa membuat-buat perasaan dalam hati tu, teruslah pergi ke malaysiateacherprize.org ataupun ambilkan sekeping kertas macam ni, cikgu tuliskan nama-nama guru, write down the names of the teachers that have impacted your life, kawan-kawan ke siapa-siapa, kalau bukan diri sendiri, somebody else that you have seen, you have heard of, you have known, you have experienced, you have learned from, cikgu tulis nama-nama mereka. And I think they deserve this opportunity. Mereka deserve this opportunity so that more students can benefit from it. Jadi sila pergi ke malaysiateacherprize.org. Kalau boleh, tim saya mungkin boleh letakkan link aplikasi malaysiateacherprize.org dalam chat. Untuk kriteria kita akan dan sebagainya, kita akan pergi ke segmen seterusnya sebentar lagi. Cheryl, now I think some of the times kita dah lihat ada macam-macam jenis award sekarang ni. There's a lot of different types of award. Of course not as much as RM50,000, but I think some of the questions that individuals might ask is, apakah credibility Malaysia Teacher Prize ini? Di mana datangnya Malaysia Teacher Prize ini? Siapa yang buatnya? Adakah Sam dengan Cheryl saja ke? Dan sebagainya. Dan bagaimana, what's the credibility of the Malaysia Teacher Prize? Alright. Yeah, so seperti yang cikgu semua tahu, Cikgu Sam merupakan top 10 Global Teacher Prize, and I think last year kami bercakap dengan Vaki Foundation dan kami berbincang dengan mereka bagaimana kita boleh membawa jenama ini Global Teacher Prize to Malaysia. Dan selepas itu kita sign MOU bersama Vaki Foundation. Jadi Malaysia Teacher Prize ini mengikut jenama Global Teacher Prize, cikgu. Jadi our top 10 finalists juga akan mendapat recommendation for the Global Teacher Prize. Dan for the top 10 finalists, anda juga akan di-featured in all the social media for the Global Teacher Prize. Jadi kami banyak mendapat sokongan daripada the Global Teacher Prize. Okay Sam, we have a question here. OKU boleh ke apply, Sam? Sangat boleh. Sebenarnya kami sangat galakkan, dan sebagai seorang guru kurang upaya, Cikgu Zairi, saya kenal Cikgu Zairi daripada Pahang. Saya rasa cerita cikgu sendiri, the challenges, kadang-kadang kita cakap mengenai cabaran seorang guru, mungkin kita hanya selalunya melihat cabaran murid saja, tapi cabaran seorang guru itu sendiri, how this teacher defied the odds, okay, melawan segala cabaran yang ada pada diri untuk memberikan yang terbaik without giving any excuses. Jadi Cikgu Zairi
silalah, sangat-sangat boleh, sangat-sangat digalakkan untuk cikgu apply. Mungkin cikgu sendiri merupakan individu yang kurang upaya, yang sangat berupaya untuk mengubah hidup anak-anak mereka. Mungkin murid-murid sendiri kurang upaya juga. Jadi no matter where they come from, no matter where you are encouraged to apply. Right. Okay, Sedikit sebanyak, yeah. Okay, go on. Oh, okay, yeah, sedikit sebanyak. There's what again? Sorry. You go first. Okay, a little bit more about the credibility. I think yes, it is important. Perlunya saya mengambil peluang ini untuk berceramah mengenai perlunya credibility dalam bidang tugas kita. Kerana kita sebagai guru, it's a professional job, dan proses di dalam Malaysia Teacher Prize ini seperti dikata oleh Cheryl tadi, melalui Baki Foundation, kita juga banyak berkolaborasi dengan pihak-pihak berkepentingan seperti Ministry of Education dan sebagainya. Jadi kita akan melibat urus mereka secara aktif, melibatkan mereka dalam juri pemilihan, dalam kriteria pemilihan kami bagaimana kita akan memilih pemenang Malaysia Teacher Prize. Jadi bukan calang-calang cikgu kalau cikgu berjaya menjadi pemenang Malaysia Teacher Prize. Dan hopefully, I think at the end of the day, it is to bring your voices not just locally but also abroad. Cheryl, can we just go to our fourth and final point, if we can, before we actually go to our briefing session, because I think banyak soalan-soalan ni berkaitan dengan siapa boleh apply, sekolah mana, cara-cara dan sebagainya. Any other things you like to talk about, Cheryl? You tell me what was the fourth thing. So the fourth thing is about how it meant to me as an individual. So I think just to wrap it up, sesi inspirasi ni seperti kita pergi pada sesi informasi. Sesi inspirasi ni saya rasa bagi saya personally sebagai seorang guru, saya rasa pengalaman Global Teacher Prize itu mengubah hidup saya, mengubah persepsi saya terhadap kepentingan seorang guru dalam pendidikan. Not just sebagai seorang guru yang memberikan informasi dalam kelas atau mendidik anak murid, tetapi juga kepentingan seorang guru itu to lead bigger changes, to affect change beyond the four walls of your classroom, pergi ke komuniti, ke negeri lain, ke daerah lain dan terlibat secara aktif dalam keberkesanan pendidikan sesebuah negara itu. Dan saya rasa kita boleh komplain cikgu, hari-hari kita boleh pergi dekat Facebook group, kita boleh cakap macam ni tak boleh, macam tu tak boleh, itu masalah, ini masalah dan sebagainya. Tapi actively, saya rasa Malaysia Teacher Prize ini memberikan peluang kepada cikgu to gain that credibility and to stand up for teachers, to speak up for teachers, to speak up for your students and to speak up for educators nationwide. Jadi saya cabar cikgu-cikgu untuk mengambil peluang ini untuk to be that beacon of hope for all futures in Malaysia. Yeah. And cikgu-cikgu, I think like we mentioned just now, dia adalah apa yang cikgu lakukan in your classrooms. Jadi cikgu tak perlu rasa perlu mencipta satu intervensi yang baru atau mencipta satu projek yang baru just untuk apply Malaysia Teacher Prize. Tak perlu cikgu, memang kita tak nak pun. We want to know apa yang cikgu sedang lakukan in your classroom, pernah lakukan in your classroom dan telah lakukan dengan berjaya. Jadi kami bercakap tentang current interventions yang cikgu lakukan terutamanya dalam pandemik ini. Dan kami tahu banyak inovasi lahir from the pandemic. Cikgu-cikgu menggunakan pelbagai jenis teknologi ataupun cikgu-cikgu yang pelajar tiada akses, right? Mengajar melalui WhatsApp, mengajar melalui Telegram. Ini adalah masa untuk cikgu share exactly about what you have been doing for your classroom. Jadi, don't have to create any new interventions, cikgu. We want to know what you have already done. And Sam, I think there's one question here. Ada had limit dari segi tahun, means sharing what we do dalam 3 tahun terkini or else? Tak ada had limit cikgu, 30 tahun ke, 15 tahun ke, 20 tahun ke, tak ada had limit cikgu. But I think the only requirement that we have is 5 years experience. Dan seperti mana dikatakan oleh Cheryl tadi, apa yang cikgu buat sekarang, apa yang cikgu telah buat in the past, dan juga kami nak tahu aspirasi anda semua. What do you want to do? What do you want to build on? What is your vision dengan apa yang kita akan melakukan? And of course, dengan RM50,000, RM50,000, what can you do and what do you want to do with it?
Alright. Jadi sebelum saya mendapat arahan daripada tim saya, sebelum kita pergi ke sesi seterusnya di mana kita akan merungkai dengan lebih terperinci cara-cara aplikasi dan sebagainya, let's just summarize the few things that we talk about. I say first thing we talk about cikgu malu, ya. So cikgu jangan malu nak apply, jangan segan-segan cikgu nak apply, jangan rasa ini bukan masa nak rendah diri cikgu, because you're doing it for your students. So jangan malu cikgu, cuba yang terbaik. Yang kedua, kita pun cakap mengenai jenis intervensi dan inovasi dan kita banyak mengatakan mengenai your everyday practices. Apa yang kamu lakukan dengan hari-hari dengan murid-murid cikgu yang bersesuaian dengan keperluan cikgu. Kita juga bercakap mengenai RM50,000 dan sebagainya, dan bagaimana RM50,000 itu simbolik kepada kepercayaan Malaysia Teacher Prize terhadap otonomi guru sebagai pencetus perubahan dalam di bilik darjah. Kita juga bercakap mengenai credibility, how the Malaysia Teacher Prize is credible, dari mana asalnya Malaysia Teacher Prize ini dengan persetujuan kami dengan Global Teacher Prize dan tujuan kami membawanya ke Malaysia. Dan akhir sekali kita bercakap mengenai sebelum tu, bagaimana duit itu pergi kepada guru dan bagaimana cikgu sendiri boleh pakai. Dan last sekali kita bercakap mengenai, what did you say the last thing just now, Cheryl? I can't recall. The classroom interventions. No. We'll come. It's okay. We talked about one last thing just now, I can't recall. But if I do recall, if you guys want to remind me of it, you can just type it in the chat. Cikgu boleh letakkan dalam chat. Dan kami akan seterusnya kita akan pergi ke arah cara-cara nak apply dan tips-tips berguna. Alright. Sam, can we take 5 minutes just to answer some of the questions and comments? Let's do it. Cikgu Aisyah, saya akan calonkan cikgu berkali-kali untuk memberikan keyakinan kepada cikgu Aisyah Ibrahim. Boleh cikgu ya? Yes, dan cikgu Aisyah merupakan peserta program kami, jadi of course layak, lebih daripada layak, right cikgu Aisyah, dan saya sendiri tahu intervensi yang cikgu Aisyah lakukan di classroom. So memang layak, kena yakin dan kena percaya pada diri. Saya guna perkataan tadi, jangan self-sabotage ya cikgu. So jangan sabotage diri sendiri, kita cuba dulu. Biar judges yang decide kalau kita layak ke tak. Betul. Dan inspirasi cikgu mungkin kadang-kadang boleh datang daripada murid-murid cikgu sendiri. So your inspiration is just right in front of you. Definitely. The other question, is KPM in support of this award? Are school heads aware of this? So I think we definitely KPM is definitely supportive of this, dan kami juga akan menghantar surat kepada JPN, kepada PPDs untuk encourage guru-guru apply. Saya rasa sudah ada beberapa JPN yang telah mencalonkan guru-guru mereka untuk apply, dan sudah tentu kami akan mendapat persetujuan daripada KPM. Can you bring up the question again? I think there was a bit more part to it. Yeah. Oh yeah, cool, thanks. Yeah. Yes, don't apologize, Pamela. It's okay. I think yes, of course, this is definitely a concern for teachers and all that, but do not fret. It is something that's supported by the Ministry of Education, of course. Yeah. And the other question was dari aspek pentadbiran, Sam. I think we spoke about this as well. Waktu mengajar tak sama macam cikgu akademik. Jadi boleh ke our guru perpustakaan, our PGB, PKM, PK Koko, PK Pendidikan Khas boleh apply ke Sam kalau tak cukup 10 jam mengajar? Syarat 10 jam mengajar itu secara general, tapi kami faham di Malaysia ni banyak cikgu mempunyai contoh guru data kan, ataupun guru pusat sumber dan PGP yang waktu mengajar kurang daripada 10 jam seminggu. Dan sekiranya cikgu telah melawat laman web malaysiateacherprize.org dan telah memulakan application, ada satu tempat tu yang boleh cikgu justifikasikan kenapa cikgu tak cukup 10 jam itu. Dan ada beberapa pilihan jawatan ke kerana jawatan ke dan sebagainya, tapi cikgu boleh meletakkan. Jadi it will be considered most definitely. Jadi tak kira cikgu ketua panitia ke, cikgu JU kebangsaan ke, cikgu pengetua ke, guru besar ke, guru data ke, guru perpustakaan ke yang sebagainya, SU peperiksaan ke, tidak mengapa. Janji cikgu boleh justifikasikan kenapa masa itu kurang daripada 10 jam. Sebab kita tahu walaupun sekolah start pukul 7 sampai pukul 3, kadang-kadang cikgu sampai pukul 5, pukul 6, pukul 7 juga kan. So it is considered definitely. Yeah, alright. Thank you so much, Sam. So jadi kami harap PGB, PKM dan sebagainya semua apply guru perpustakaan as well. Sam, kita ada lagi satu soalan dan mungkin kami boleh bersama jawab ni. Kalau guru bimbingan dan kaunseling pula bagaimana? Langsung tidak mengajar masih boleh memohon ke tidak? So jawapannya boleh, right? Boleh, asalkan sangat cikgu boleh tunjuk yang
intervensi yang cikgu lakukan itu telah menyumbang kepada kemenjadian murid, telah menyumbang kepada meningkatkan lagi sosio-emosi murid, terutamanya dalam waktu pandemik. Saya tahu ada guru bimbingan yang kaunseling yang wujudkan Telegram group untuk support pelajar-pelajar. Saya rasa inilah intervensi yang kami mencari. Jadi as long as you are a teacher yang mengajar di sekolah, guru bimbingan dan kaunseling juga boleh apply, right? Yes, of course. Alright. Okay, we got 5 Next question, minutes please. before 8:30 and we go to the next section. Section. Right. What's Lots the of next question? Kami akan cuba jawab sebanyak yang boleh cikgu dalam masa yang short ini, dan kalau tak sempat Sam, I think we need to do another live session. Betul. Alright. Nak tanya What's the juga, next question? Yeah. Nak tanya juga, mesti kena ke negeri sana sini secara aktif because this is one of the requirements. So how Sam? Do they need to go and be very active in different states? Kalau boleh terbaik, kalau tak ada pun tak apa cikgu. Like seperti kita katakan tadi, it's the best teacher is not technically the one that goes everywhere. Saya ada terbaca komen daripada Dr. Maria tadi mengatakan mengajar bawah pokok pun boleh. Yes, bawah pokok ke, 2 kelas ke, dalam kelas ke, it's not really. Dari it could be. I think untuk sesetengah cikgu mungkin penglibatan mereka dalam training other teachers ke, pergi ke sana sini ke, merupakan satu aspek kekuatan mereka. Tapi saya pasti kekuatan Cikgu Anim ni mungkin di bidang yang lain. So you just need to highlight that as well. Jadi bukan satu kemestian ataupun satu kewajipan untuk cikgu terlibat secara aktif ke negeri sana sini. Yes, cikgu. Let's take the next question from Rizal. Like we said just now, cikgu, whatever you are doing in your classrooms yang you think is the best for your students, cikgu, you can apply for this. Next question from Muhammad Rizal. Can I share the activities that I did with my students out of the classroom during the pandemic, such as community service? Of course, cikgu, this is like top one of the key things that you're looking for, how you involve your students dengan aktiviti di luar bilik darjah, especially community service. So just now we spoke about interventions. It looks very different, right, cikgu? Some teachers focus a lot in the classroom. Cikgu macam saya ajar choral speaking dan sebagainya. Cikgu boleh gunakan segala ini untuk apply for the Malaysia Teacher. Cheryl, Rizal is actually being very humble. He's actually one of the best teachers in Perak. So Rizal, come on, please. So of course you can. Semestinya you can share the activities that you've done with your students. I think I remember speaking to you once. You brought yang activity photography, editorial teams. Yes, of course, that's all part of teaching and learning. Please go ahead. All right. Sam, I want to answer. We've got 2 more minutes before we go to the next section. So I want to answer these 2 questions, right? Back to back, I think it sounds the same. So, pensyarah akademik boleh mohon ke atau guru sekolah sahaja? Unfortunately, for now, kami hanya fokus kepada guru sekolah sahaja. Guru yang mengajar the national syllabus, guru yang mengajar pelajar from 5 years old to 15 years old. Sorry, 18 years old. Oh no. Help me, Sam. 5 to? What is that? 5 to 18. 5 to 18, 5 hingga 18. Sorry. Tetapi seperti yang kita sebutkan tadi, there is some leeway given to teachers in college vocational. Adakah saya sebut tadi ke tidak? Mungkin tidak. Contohnya di college vocational, kita akan ada murid-murid yang 19 dan sebagainya. Tapi konsepnya it's school, right? It's not higher education. School is still school. So I think the limit is until college vocational. IPG, minta maaf. College matrikulasi, saya minta maaf. University, college community, saya mohon maaf. So it's mostly, and the focus is only on school teachers. And in the same way, I think tadi the top there ada satu soalan yang tanya, why must it be guru-guru yang mengajar national syllabus sahaja? Kenapa kami mungkin tidak mengambil kira guru yang mengajar IGCSE atau international schools? Kami rasa Malaysia Teacher Prize ni kena wakil the identity, I think, of Malaysia, and of course definitely apabila kami fikir about the prize, this prize specifically is to help and to elevate the profession of our teachers, especially in the government schools or teachers yang mengajar national syllabus. So maybe I hope there's a prize out there yang lebih, look at international schools dan sebagainya. But for now, this Malaysia Teacher Prize is specifically for teachers yang
teaching in the government schools. Yes. Form 6 teachers can apply, of course. Please apply, Form 6 teachers. Can. Yeah. Alright, okay Sam, we are at 8:30 Yeah, and we go to the next part of the session di mana kami ada slides cikgu-cikgu. Tadi ada cikgu yang laugh at me sebab saya tak tahu kriteria. Saya tahu cikgu, saya tahu, saya terlupa cikgu. Right. Let's look at the criteria kelayakan. Yes, here it is cikgu. So warga negara Malaysia only dan sedang bekerja di Malaysia, mengajar murid dalam sesi persekolahan wajib yang berumur 5 until 18 years old. Okay. Mempunyai pengalaman mengajar sekurang-kurangnya 5 tahun di mana-mana jenis sekolah di mana-mana negeri di Malaysia dan mengajar sekurang-kurangnya 10 jam seminggu, dan cikgu mempunyai perancangan to stay on in the profession keguruan for another 5 years. Dan seperti yang kami kata tadi, the 10 jam ni cikgu, if you are a pentadbir, if you are a guru perpustakaan, guru bimbingan dan kaunseling, ada kolom untuk cikgu nyatakan di sana apa aktiviti-aktiviti yang cikgu lakukan kalau tidak memenuhi kriteria 10 jam ini. Alright, cikgu clear tak tentang kriteria kelayakan ini? Maknanya saya rasa ramai yang clear kan? Yep. Yes. Jadi kalau saya boleh nak tambah sikit, okay, bukan PDP semata-mata, 5 hingga 18 tahun tu pun ada sedikit kelonggaran. Murid tingkatan 6, murid di college vocational, semua boleh lagi. Pengalaman mengajar 5 tahun dan 10 jam seminggu tu pun kita kata ada kelonggaran berdasarkan apa tanggungjawab cikgu di sekolah. Tak apa, let's go on to the next one. I think Cheryl, if they have any more questions, cikgu boleh tolong tanya, kita akan recap semula. Yeah. Alright cikgu, bagaimana proses permohonan? It's very simple cikgu. Kami dah buat very simple, very easy to apply for it cikgu. So cikgu pergi ke laman web malaysiateacherprize.org. Cikgu, kalau if you're on your phones, you can now scan the QR code here and cikgu boleh terus masuk ke the website malaysiateacherprize.org. Cikgu akan lihat di sana, are you the best teacher in Malaysia? Which you are cikgu. So if you're reading that, this is for you, you are the best teacher, and then cikgu klik apply atau nominate. 10 minit saja cikgu. 10 minit saja cikgu ke www.malaysiateacherprize.org. Kalau malas nak type, boleh scan dekat QR code itu. Dan untuk register ada beberapa perkara saja. Your nama, first name, your last name, alamat, email, buat password dan sebagainya. Dan apabila cikgu dah create satu account, cikgu boleh masuk ke dalam laman sesawang ini dan cikgu boleh sama ada cikgu nak nominate ataupun cikgu nak pohon sendiri. Jadi sila pastikan, saya kena cakap ni nanti tim saya marah ni. Okey, sila pastikan anda telah verify akaun email anda sebelum boleh memulakan permohonan atau pencalonan. Jadi sambil-sambil tu cikgu jangan lupa password email cikgu. Email password jangan lupa, pastikan cikgu letak email address yang aktif. Ya, letakkan email address yang aktif yang cikgu selalu gunakan kerana apa-apa komunikasi, we're going too fast. Apa-apa komunikasi antara laman sesawang ini dengan permohonan cikgu akan pergi ke email cikgu. Permohonan, seperti cikgu tengok proses permohonan ini, cikgu boleh guna sama ada pilih salah satu cikgu, bahasa Melayu ataupun bahasa Inggeris. Cikgu pilih salah satu. Jadi permohonan boleh dilakukan dalam bahasa Melayu atau bahasa Inggeris. Pencalonan boleh dilakukan dalam bahasa Melayu ataupun bahasa Inggeris. Jadi cikgu pilih kategori di situ, sama ada cikgu nak pilih permohonan dan mungkin cikgu nak letak nama individu tersebut di situ. Anything to add, Cheryl? That's all, yeah. Okay cikgu, jadi saya nak clearkan sikit, ada cikgu nak memohon ataupun cikgu boleh apply sendiri. Sorry, maafkan saya, calonkan. Cikgu nak mohon atau cikgu nak calonkan? Mohon, calon. Okay, next one. Jadi dalam permohonan ni ada beberapa soalan. Cheryl, you want to bring them to the questions? Ya, so cikgu, kita ada kisah anda, pengajaran anda, aktiviti luar bilik darjah yang cikgu lakukan, dan I think one of the key things also is penggunaan wang ganjaran. Kalau cikgu yang dipilih sebagai pemenang
the first ever Malaysia Teacher Prize. Bagaimana cikgu akan use this 50,000 ringgit, kami nak tahu. So cikgu boleh nyatakan, what will you do, what will you purchase, apa yang penambahbaikan yang cikgu akan lakukan dari segi intervensi yang cikgu sedang lakukan in your classroom. And I think also if we go to kisah anda, right, cikgu ambil masa untuk fikir your journey as a teacher, right, perjalanan anda sebagai seorang guru, apabila mungkin cikgu mula from cikgu praktikum, and then how cikgu develop your strategies, develop identity anda sebagai seorang guru, dan mungkin cikgu boleh reflect pada masa ini, mengapa anda patut dipilih, dan pencapaian yang telah membanggakan anda sebagai seorang guru. Saya yakin semua cikgu-cikgu ada that story, that one student yang kita mampu turn around, that one student yang tiba-tiba boleh membaca disebabkan cikgu spend so much of effort on them. Jadi cikgu take this time to reflect apabila menulis your kisah anda. So kami takkan melihat dari segi grammar atau tata bahasa and macam alamak, why this grammar is a bit wrong. Cikgu, you can write in English, cikgu boleh write dalam bahasa Melayu, whatever you are comfortable with, English and BM only ya cikgu. But jangan worry so much about grammar dengan tata bahasa, tetapi worry, tengok bagaimana cikgu nak share your story. Right Sam? Yes, of course. Dan kisah anda ni saya rasa cikgu boleh ada beberapa tips lah kalau kita nak berkongsi. Ceritakan tentang siapa diri cikgu sebenarnya, where you come from. Mungkin cikgu boleh nak anda cakap mengenai bagaimana anda menjadi seorang guru, ataupun di manakah titik perubahan yang anda lihat you became a teacher. Is it your students, is it your community, ataupun cikgu nak cakap mengenai cabaran murid-murid cikgu, konteks mereka itu sendiri. Tapi saya rasa semua ini perlu cikgu rancang dengan baik. Apa jalan cerita cikgu sendiri. Kalau tak, cikgu boleh pergi berjumpa dengan cikgu BM ke, dengan cikgu BI ke, sama-sama belajar dengan dia how to make sure that your story highlight important parts. Dan saya rasa ada part dekat sini yang kita boleh lihat. Pastikan kisah anda disokong oleh evidence. Sebab kita akan check juga apabila kita review sama ada betul ke community ini contohnya mempunyai masalah yang tu, ataupun betul ke murid-murid cikgu tu macam tu. Tunjulkan kisah anda dengan teknik penceritaan yang terbaik, yang menarik dan yang terbaik. Mengenai 500 perkataan itu, setiap untuk kisah anda tu tak boleh lebih. Tak boleh lebih sebab dia akan automatic berhenti. Bila cikgu sampai 500 tu, cikgu tak boleh type lebih dah. Dia akan tu. Jadi cikgu jangan pening-pening sangat. Cikgu letak type tu dah sampai 500 tu, tak payah cikgu nak kira ke apa tak, it's okay, it will let you know berapa karakter ataupun berapa perkataan lagi yang cikgu boleh tulis. Yeah. Alright, and di sini pula pengajaran anda. So cikgu gunakan panduan yang telah disertakan untuk membantu anda menyusun jawapan anda. I think just now when the cikgu asked, he said 500 patah perkataan je. But I think it's also kami perlu baca banyak entries cikgu. So kalau cikgu ringkaskan your story in 500 words, saya rasa 500 words pun banyak kan cikgu. Then that way, cikgu boleh tulis dengan cara yang very ringkas tetapi padat dan mempunyai semua information yang kami perlukan. Jadi kalau kita pergi ke part pengajaran anda, your instructional, jadi cikgu lihat pendekatan instructional yang kreatif dan inovatif yang anda percaya telah memberi impak kepada pendidikan anak-anak murid anda dan telah membantu mereka mengatasi cabaran dan yang mungkin mereka tempuhi, dan memberi contoh yang jelas. Jadi cikgu, kalau kita bercakap di sini, of course kami melihat kepada evidence, right? Disokong dengan evidence. Kalau cikgu katakan saya telah menggunakan music dalam classroom saya, atau saya telah menggunakan a new type of intervention, adakah cikgu telah melihat peningkatan dari segi confidence para pelajar dalam mungkin bercakap bahasa Inggeris, atau cikgu melihat peningkatan dari segi akademik, dari segi prestasi akademik para pelajar. Jadi cikgu tonjolkan pendekatan instructional anda yang paling berkesan, boleh diadaptasi dan boleh diperkembangkan dan digunakan oleh guru-guru lain. Right? Betul, yes, correct. Seperti kata 500 perkataan tu sebenarnya dia ada 4 esei cikgu. Lama-lama jadi 3,000 juga kalau kita gabung semua sekali kan. Tapi kita pecahkan.
Jadi cikgu kena strategik menceritakan naratif keseluruhan permohonan cikgu itu. Yang pertama tu kisah, yang ni lebih berfokus kepada teknik apa yang cikgu lakukan, pengajaran cikgu itu. Dan seperti yang Cheryl katakan tadi, hasil yang boleh diukur itu penting. Sila tunjukkan hasil ataupun sebutkan hasil yang boleh diukur dan tunjukkan pendekatan yang paling berkesan, boleh diadaptasi dan boleh diperkembangkan yang boleh digunakan oleh guru-guru yang lain. Saya rasa ini merupakan nilai-nilai yang penting. Tapi cikgu kadang-kadang saya rasa bila kita tengok banyak-banyak tips ni kan, kita cuba nak masukkan semua, probably not such a good idea. Choose what shows your great strength. Sebab kadang-kadang kita tulis banyak-banyak tak nampak sangat apa yang kekuatan ataupun fokus utama cikgu. Saya rasa setiap guru agak berbeza apa yang mereka lakukan, tapi tips-tips ini yang kami berikan pada hari ini, panduan ini saya rasa cikgu boleh gunakan sebaik mungkin. Can we go to the next one please? Okay, saya rasa ini ada banyak soalan tadi kan yang menantikan sedap aktiviti ataupun sumbangan terhadap komuniti. So sama juga kami ingin melihat apa yang cikgu lakukan. Apa pendapat Sir jika guru aktif luar dari bidang pendidikan terlibat dengan aktiviti lain, tidak melibatkan diri? Inilah tempat untuk cikgu ceritakan apa aktiviti luar yang cikgu buat. Sebab kadang-kadang kita tahu ada setengah cikgu tu di dalam kelas, okay, what they're doing is good, but their strength lies in what they do outside of the classroom, the different types of programs. Oleh itu setiap guru itu amat berbeza kekuatan mereka itu sendiri. Jadi di sini sama juga tunjukkan kegiatan yang anda memberikan sumbangan terhadap murid dan komuniti masyarakat di sekeliling sekolah ataupun di luar kawasan sekolah. Cheryl? Right. Yeah, I think this is also inclusive of perkara-perkara, especially choral speaking kan. Cikgu saya suka bercakap pasal choral speaking itu. So perkara-perkara seperti choral speaking, cikgu bawa pelajar pergi pertandingan. I know a lot of teachers menghabiskan banyak masa to train students, right, for different types of pertandingan. So inilah masanya for cikgu to talk about it. And also tadi kita letak extra classes yang cikgu berikan to them dan apa saja bimbingan yang cikgu provide outside the classroom, this is the time to write it. And of course cikgu seperti biasa disokong oleh evidence. Right. Right. Next one. Getting to the last one. Is it the last one? Betul Dr. Maria. Cadangan Dr. Maria kita kena tegar. Cadangan mentor saya itu sendiri. Beliau berkata, kalau kita boleh put her comment on screen. Cerita dengan jujurnya bersama bukti. Jangan terlalu bimbang tentang format. Betul ke Sam dan Cheryl? Betul. Sangat betul. Ya. Cakap, don't worry too much about the project. Let it come from your heart. Let it be honest and let it come from your heart. Right. Alright. Aktiviti luar bilik darjah. Okay Sam, this one penulisan berserta gambar sekali ke? That will be leave it to the end. I think they are the attachments yang kita akan ceritakan sebentar lagi. Cikgu Sulu banyak rasa itu bukan nama cikgu sebenarnya, tapi tak apa. Kita pergi ke aktiviti luar bilik darjah. Sumbangan terhadap profesion perguruan. So kita tengok holistik lah. Jadi saya rasa dekat sini cikgu boleh tengok panduan. Dan panduan tu berkata bagaimanakah cikgu berkongsi tentang amalan cikgu dan komitmen cikgu dengan guru-guru lain. Bagaimana cikgu menggalakkan individu atau orang ramai mencuburi ataupun how do we train other teachers, contoh yang diberi dekat sini, aktiviti wawancara ke, ceramah ke, penulisan ke, blog ke dan sebagainya. Saya rasa itu yang dimahukan oleh soalan ini. Dan kita tengok tips ini, community perguruan, how do you contribute to the teaching community. Dan saya rasa Cheryl pun tahu dalam pandemik ni banyak cikgu ada buat YouTube, ada buat TikTok, ada buat videos dan sebagainya untuk membantu cikgu-cikgu lain to share their best practices beyond the classroom. Jadi yang ni perkataan dia 300 saja. Jadi cikgu tengok dia ada fluctuation sikit, perbezaan sedikit di antara beberapa soalan dan dekat ini 300 perkataan saja apa sumbangan cikgu terhadap community perguruan or the teaching profession. And even things like
PLC groups ya cikgu, apabila cikgu mengadakan perbincangan, apabila cikgu lead your PLC groups dan cikgu melihat apa cara yang paling sesuai untuk mengajar pelajar-pelajar kita, atau cikgu membincang atau memberi idea kepada rakan-rakan, ini juga dikira sebagai sumbangan terhadap profesion keguruan. Jadi your PLC sessions cikgu, pementoran yang cikgu lakukan dan sebagainya. Bila kata berkongsi, exactly what I was saying Cikgu Maha, teacher support group pun satu bukti, sebab cikgu menyumbang kepada seorang guru lain and different teachers and helping the community profession keguruan. So teacher support groups, PLC groups dan sebagainya, this is the place to write it, and only 300 words cikgu. Yep. Let's go to the next one. I think we are penggunaan wang ganjaran. Cheryl, you want to take this? Ya, so cikgu, here we want to know, okay, wang tersebut akan menjadi milik anda. So it won't go to your PIBG, dia akan masuk kepada akaun cikgu. Jadi tapi of course cikgu, kami nak tahu bagaimana cikgu akan menggunakan wang ini, dan apa projek yang cikgu atau program yang cikgu berminat untuk jayakan dengan wang yang diberikan. Contohnya, cikgu nak memperkasakan lagi pengajaran dan pembelajaran di dalam bilik darjah, atau contohnya cikgu nak buat sesuatu untuk community sekolah. Anything cikgu, tapi what do you want to do with the 50,000? Cikgu sebut secara spesifik dan juga realistik ya cikgu, mengikut jumlah hadiah wang tunai itu yang akan diterima. Betul, spesifik dan realistik itu sangat penting. Janganlah cikgu kata nak beli benda yang terlampau kan. Dan saya rasa kadang-kadang kalau boleh saya bagi tips sedikit, jangan terlalu fokus, bukan saya kata tak penting, tetapi cadangan saya is kadang-kadang bila kita fokus sangat kepada peminat infrastruktur dan sebagainya, it doesn't show that much of an impact also. So I think you need to be a bit balanced in that sense. How are you going to use the money to have your kids? Bukan just saya nak beli yang tu dan sebagainya. Tapi kalau cikgu mempunyai perancangan yang strategik, maksud saya cerita cikgu ataupun karangan cikgu yang daripada soalan pertama, soalan kedua, soalan ketiga membina satu naratif yang kuat ke arah kenapa cikgu nak menang RM50,000 dan apa cikgu nak buat, itu yang sangat penting sebenarnya. Cikgu janganlah atas tu cerita cikgu STEM yang hebat, cikgu robotik yang hebat, tapi dengan wang ganjaran cikgu nak buat untuk membeli alat muzik. Tak kena cikgu. Cerita dia tu tak kena. So cikgu jangan, walaupun cikgu nak lihat secara spesifik satu esei itu, tapi cikgu juga kena melihat gambaran keseluruhannya. How it all comes together. Kisah cikgu, cabaran cikgu alami, apa sumbangan cikgu terhadap profesion perguruan, apa sumbangan cikgu terhadap community, dan akhir sekali bagaimana cikgu nak menggunakan RM50,000 itu. Dan kami juga ingin menyarankan supaya cikgu melihat jangka masanya. 3 tahun, maafkan saya, jangka masa pendek lebih kurang 1 hingga 3 tahun, dan jangka masa panjang 5 tahun akan datang. Kalau boleh cikgu boleh memikirkan mengenai kelestarian program itu, ataupun apa cikgu nak lakukan. Tapi cikgu jangan risau, 200 perkataan ni saya tahu it's quite little, quite limited, tapi sekiranya cikgu layak ke stages yang seterusnya, kita akan perlukan lebih banyak input daripada cikgu. So cikgu jangan risau sangat, part yang ni 200 perkataan saja, just generally secara amnya cikgu bagi gambaran mengenai bagaimana cikgu nak pakai RM50,000 itu. Selepas itu cikgu nak bagi tambah lebih informasi pun, it's not a problem. Tapi seperti kata Cheryl tadi, specific and realistic. Yeah, alright. Ni ada soalan tadi, kita bawa balik soalan tadi, gambar, video dan dokumen. Pada bahagian lampiran cikgu boleh attach. So cikgu drag your file saja, tapi kami ada hard cikgu. So dokumen ada hard 2 dokumen saja, gambar kita ada 10 dan video ada hard untuk 3. Jadi cikgu kena guna secara strategik cikgu. So cikgu jangan oversend, or cikgu pilih gambar yang paling dekat melihat, membayangkan evidence cikgu, atau kami boleh bayangkan apa yang cikgu lakukan di classroom dan sebagainya. Paling close tu cikgu pilih that 10 pictures, cikgu pilih that videos paling menonjol dan boleh menyokong jawapan-jawapan anda. Right? Betul cikgu, dan seperti kata esei tu tadi apa kita sembangkan,
Sama jugalah cikgu, dia kena ada kaitan, jangan gambar yang tak mengena dekat apa cikgu kata tu kan. Jadi mesti strategik apa jenis-jenis gambar. Dokumen yang kami sarankan mungkin resume cikgu ataupun CV cikgu. Mungkin dalam karangan itu sendiri cikgu ada cakap menulis mengenai sumbangan cikgu kepada komuniti perguruan. Di mana cikgu ada kata saya memenangi itu, bukan, saya beri ceramah sini, beri ceramah sana, buat teacher training di sini dan sana dan sebagainya. Gunakan sebaik mungkin dokumen itu untuk tulis sepenuh-penuhnya apa yang cikgu lakukan. Contohnya saya memberi ceramah di universiti, di sekolah ini, JU Kebangsaan, bla bla bla, untuk memberi itu support, untuk memberi sokongan terhadap esei yang cikgu telah tuliskan itu sendiri. Right. Yes. And cikgu, videos yang cikgu lampirkan ini dia boleh jadi URL links atau actual video files yang cikgu boleh upload. Jadi kalau cikgu nak unlist YouTube videos and send to us also can, right? Ya, videos ni lebih kepada apa yang telah cikgu lakukan. Mungkin video murid-murid cikgu ke, video cikgu tengah mengajar ke, video cikgu tengah memberi training ke dan sebagainya. Oh, kalau malas nak mengarang, boleh tak kalau upload link video saja? Kalau boleh 500 patah kata sama dengan beberapa minit video. Unfortunately, cikgu tidak boleh. Cikgu kena menulis, ya. Cikgu kena menulis dan harus lengkapkan 4 esei itu. Dan video itu sebagai sokongan ataupun bukti sokongan ataupun additional evidence. Ya cikgu, saya harap cikgu faham ya cikgu. Alright. Okay. Where are we now? Let's see. Ni. Okay, dokumen macam mana? Sam, we have one question yang tanya dokumen macam mana. So kalau cikgu nak tunjuk sijil pencapaian yang cikgu telah dapat, kalau cikgu pergi represent apa-apa pertandingan international dan sebagainya, cikgu nak attach itu sebagai dokumen pun boleh. Kalau cikgu ada mungkin cikgu nak tunjuk dari segi peningkatan akademik, right? Cikgu nak tunjuk peningkatan akademik atau dan sebagainya, cikgu ada graf-graf untuk attach dari segi dokumen tu, boleh juga. Right. Oh, okay Sam. Ada satu soalan ni dari Cikgu Afifi. Lepas tu Cikgu Afifi sedih, kita tak nampak soalan dia. Dia tanya, soalan lain kenapa tak baca soalan saya? Nampak saya siap dapat WhatsApp daripada penonton yang suruh saya address soalan ni. Saya akan address. Okay. We try to do everything, Sam. 8 minutes. Let's go. Okay. Oh, okay. Jadi kalau cikgu tu menang dan next 3 months dia masuk atau PPT ataupun JPN dan sebagainya, saya rasa pemberian wang tunai itu mengikut dalam masa 3 tahun. So mungkin pada tahun pertama tu dia akan diberikan, tapi selepas itu it's negotiable. Kami akan berbincang dengan cikgu tersebut dan cikgu tersebut akan berbincang dengan kami, and we will see and we come up with the best way possible to how we can either continue giving this individual the money or find another alternative to it. Jadi benda-benda macam ni boleh bincang cikgu, tak ada masalah. Jadi cikgu don't worry about the future. Let's talk about now. Cikgu ada di sekolah, cikgu mengajar 10 jam, cikgu mengajar di national syllabus, cikgu 5 tahun pengalaman, cikgu apply sekarang. Right. Okay. We have this question from Cikgu Shah, and Cikgu Shah. Cikgu Shah, we expect to see your application in the Malaysia Teacher Prize. So Cikgu Shah, right, I am more to social innovation, helping to bolster the impact of urban poverty. Is it okay because data terkumpul bukanlah sebab peningkatan keputusan dan prestasi pelajar? Kalau cikgu ingat, sepanjang ini kami tidak menyatakan bahawa peningkatan akademik merupakan salah satu kriteria untuk Malaysia Teacher Prize, sebab kami faham dan kami tahu dan kami inginkan intervensi-intervensi yang berlainan, dan peningkatan akademik is not the only thing yang menyumbang kepada kemenjadian murid. And kami tahu guru is your tugas is not just as a teacher in the classroom but almost like a community leader. So more than ever kami ingin mendengar social innovation yang cikgu telah lakukan in your classroom, especially important things like urban poverty, motivating your students to melanjutkan pelajaran mereka dan sebagainya. All these things are very important. Kami count juga, it's not just keputusan dan prestasi pelajar. So Cikgu Shah, you have to apply. Yeah, most definitely. So if your focus is social innovation, if your focus in helping your students combat poverty and all that, that is the evidence we are looking for. So it depends on what kind of focus you have. So it's not just keputusan peperiksaan semata-mata, no. That's not the only evidence. Cikgu, evidence kita banyak jenis.
Mungkin cikgu punya inovasi atau intervensi berkaitan dengan sukan ataupun intervensi cikgu berkaitan dengan penglibatan komuniti dan sebagainya. Right. Dan cikgu-cikgu, this is the time for you to send in your questions to us. Kami ada 5 minit untuk menjawab semua soalan anda. Kalau tak sempat terjawab, cikgu boleh tinggalkan komen in our Facebook dan kami akan jawab. Okay, Sam, do we need permission from headmasters to join TNP? What is TNP, Cheryl? Technology National, MTP, the Malaysia Teacher Prize, cikgu, MTP cikgu ya. Jadi kalau boleh cikgu minta kebenaran daripada guru besar, tanpa kebenaran pun boleh. I think at this point it's open to everyone. Tapi kami mendapat sokongan daripada kementerian sendiri, so it shouldn't be a problem. So yeah. And kalau pengetua, your headmaster ada apa-apa questions, cikgu boleh direct kepada kami. Kami juga akan berbincang dengan headmaster anda to help you. Alright. Kriteria penting, adakah kumpulan lebih sesuai ataupun adakah no. There is, the 5 eligibility cases is just that thing, your teaching experiences, planning to stay in the profession for the next 5 years, 10 years of teaching, that's specifically it. There is no specific focus of STEM or social innovation. Sama dengan soalan Cikgu Syazalina tadi yang berkatakan bahawa beliau mahu melakukan sesuatu mengenai kemiskinan murid-muridnya. So tak ada fokus. Thank you. Okay, so we have one from Cikgu Parthiban. Unfortunately, I got transferred to a different school, to another school. Why unfortunately, Cikgu Parthiban? It's a blessing for the kids, so fortunately. Yes. Can I apply to share about my works in the past school? Yes. Yes, you can. But answer yes, Cikgu. Tell us everything that you have done in your past schools, anything that you have ever done in your teaching profession, we want to hear. Alright. Okay. Cikgu Maha asked us, ada had untuk berapa page resume atau sijil untuk bahagian dokumen? There is no limit. Tapi jangan cikgu bagi jangan over lah. 100 pages then susah untuk kami baca. Tapi kalau boleh cikgu, saya rasa key point dia strategik dan bagaimana cikgu nak pilih yang apa cikgu nak tunjukkan dalam dokumen ini. Macam murid-murid kita juga kadang-kadang panjang lebar sangat, kita nak tanda pun. Okay, let's go to the next question. Anybody else? Guru boleh. Yes. Boleh cikgu, boleh. This boleh. one we answer already. 3 more minutes cikgu, kalau cikgu ada apa-apa soalan lagi. There's so many questions coming in. Let's see. Maybe the team can help us replying it in the chat if it's related to eligibility criteria. Anything, just reply in the chat, team. Just point out questions about areas that we have not spoken about yet. We've answered this already. Intervensi yang telah pernah dilaksanakan, sedang dijalankan, tetapi bukan akan dilaksanakan lah cikgu. So fokus cikgu adalah intervensi yang anda pernah jalankan, intervensi yang sedang dijalankan. Yang akan dilaksanakan tu cikgu save untuk apa yang cikgu akan lakukan with the 50,000 kalau cikgu menang, right? Betul. Sangat. Right. Yes. Okay, soalan. Kalau sebelum ni bertugas di bahagian BTPN, PKG, kemudian di sekolah, boleh gabungkan kejayaan tersebut atau tidak? Sam? Saya rasa boleh. It all depends on where you are right now dan apa cikgu akan lakukan. Tapi again, the point here is how strategic are you in writing your essays dan menunjukkan impact yang intervensi ataupun apa yang cikgu lakukan itu kepada murid ke, kepada komuniti ke dan sebagainya. Jadi boleh. Silakan Cikgu Algamilo. Alright. 3 video tu ada limit masa ke tidak? So cikgu, seperti yang kita kata tadi, tak ada limit masa, tapi cikgu jangan bagi kami video 2 jam cikgu. Susah untuk judges. Itu movie cikgu. Terus. So cikgu, of course, I think ideally kalau video dalam 5 to 10 minutes, paling banyak pun 15 minutes cikgu, it will be great, right? Cikgu don't give us 2 hours movies untuk tengok. So jangan terlalu banyak, tapi take your time cikgu. I'm sure cikgu tahu video mana yang reasonable untuk kami, right? Right, Sam? Betul. Have we managed to answer everything? We have 1 more minute, Sam. I think I saw a question about anugerah dan takdir dan sebagainya. Cikgu ni tanya dia tak ada anugerah. Sedih dia sebelum ni kan. Tapi tak apa cikgu, kalau cikgu sebelum ni tak ada anugerah ke, tak ada pengiktirafan ke, tak apa. It doesn't matter. What most important is what you're doing with your students and the impact. Yes.
Oh Sam, very important question. Deadline sampai bila Cikgu Sam? Deadline dia sebenarnya sampai 30 hari bulan Jun. Tapi mungkin ada berita gembira, tapi tak apa. 30 Jun kita maintain dulu sampai 30 hari bulan. Jadi cikgu mula sekarang kerana proses aplikasi tu bukan cikgu start hari ni kena siap hari ni, cikgu bukan. Cikgu boleh save, boleh simpan dulu, boleh layan-layan dulu, makan-makan dulu, minggu depan sambung balik pun boleh. Tapi yang pentingnya cikgu start dulu sekarang, lepas tu cikgu siapkan. Yes. Alright. Okay. What format should the documents be submitted? Slide presentation or A4 documents? I think this one the team can answer. Yeah. Alright. Okay, Cikgu. So we are at the end of our live session. Cikgu, if you liked this session, show us some love. Sam, do you know this is the Korean love? Do you know? In the pocket, take it out. Yeah, you take out from the pocket and give it. Alright. So thank you so much, Cikgu. But we have a few kata-kata akhir for all of you, right? So don't leave us just yet. Thank you firstly sebab Cikgu join kami, bagi kami love. I see Cikgu Zurina giving us some love. Tapi Cikgu jangan setakat bagi love sahaja. Cikgu kena apply for the Malaysia Teacher Prize. Seperti yang saya kata tadi, don't self-sabotage Cikgu. Apply for it first. Bagi para juri, bagi the judges decide kalau Cikgu layak atau tidak. It's not, Cikgu tulis sahaja apa intervensi yang Cikgu telah lakukan in your classroom untuk peningkatan anak murid Cikgu. Right? Saya yakin ada ramai guru-guru di sini yang sangat terlebih layak sebenarnya for the Malaysia Teacher Prize. And Cikgu menjadi pemenang ni, you will be the first ever winner of the Malaysia Teacher Prize. So besides the 50,000 cash prize, which is amazing, you are also the first ever winner. Jadi the whole history, we will always remember the first ever winner of the Malaysia Teacher Prize. So if I can end with just one thing, Cikgu, I really hope you really apply for the Malaysia Teacher Prize. Okay, Sam, your turn to motivate everyone. First of all, I'd like to thank our supporting partners, Teach for Malaysia, Buku Jalanan Chowkit, Arus Academy, Frog Asia, YTL Foundation, Pandai Teacher yang bersama-sama berkolaborasi dalam sesi live ini, dan mereka juga merupakan rakan kongsi kita bersama dengan pemimpin GSL dalam penganjuran Malaysia Teacher Prize ini. Dan seperti mana kami berbeza organisasi datang bersama-sama untuk Malaysia Teacher Prize ini, saya harapkan cikgu melakukan benda sama untuk cikgu-cikgu lain. So this is not a competition untuk menunjukkan saya lagi bagus daripada Cheryl ke, Cheryl lagi bagus daripada cikgu Rizal ke dan sebagainya. Not really. It is about empowering the teaching profession. Kalau kita dapat menyokong rakan-rakan cikgu kita yang lain, kalau kita dapat mendorong mereka, memotivasikan mereka, memberikan mereka kata semangat dan kata motivasi to apply untuk memohon kepada Malaysia Teacher Prize ini, pick up the phone cikgu, take your WhatsApp, text them the malaysiateacherprize.org dan motivasikan mereka untuk apply. Maybe kata-kata cikgu itu sendiri mungkin cikgu tak menang, tapi kata-kata cikgu sendiri yang memberitahu cikgu itu untuk apply, it's going to make that big difference. Jadi saya harap kita lihat ini sebagai satu empowerment kepada komuniti perguruan kita. Saya cikgu, Cheryl cikgu, anda semua pun cikgu, dan mari kita sama-sama meningkatkan dan memartabatkan profesion perguruan kita melalui Malaysia Teacher Prize. Jadi cikgu sila apply sekarang. Yes, rezeki tak pernah salah alamat. I have one more last thing, sorry I just remembered. So I know ada some perception yang rasa Malaysia Teacher Prize ni anugerah untuk guru muda, atau mungkin guru muda saja boleh apply, atau maybe teachers yang rasa alamak, I've been teaching so long, saya tak boleh apply. No. So Malaysia Teacher Prize ni, it's not an award specifically untuk guru muda. It's an award for every teacher as long as you have taught for 5 years. So apply for it. Yes. And I see so many of you say you're excited to apply. So I am excited. Sam is excited. We really want to read your applications. So yes. Alright. Thank you everyone, and terima kasih semua. Have a nice day. Kalau cikgu perlukan apa-apa update, sila ke laman Facebook kami, Pemimpin GSL. Kami akan adakan sesi live ini beberapa kali lagi, and if you have any more questions ataupun perlukan sebarang bantuan, cikgu boleh tulis kepada kami di malaysiateacherprize.org dan kami akan membantu anda. Yes, application deadline is 30 hari bulan Jun
2020. Okay, terima kasih cikgu. Thank you everyone. Terima kasih cikgu-cikgu. Bye. You can't see my hands. Yo. Can you do your face? Bye everyone. Take care. Good night.